i giardini. Senyum kat taman. Apa semua ni, Pak? Eh, mana ada? Apa ni? Mana gambar perempuan tadi? Itulah, Papa cium-cium tadi. Ya, betul Papa ni. Memanglah, Pip. Iman, Akil. Mana ada perempuan? Papa bukannya WhatsApp ke apa dengan perempuan lain. Come on lah. Mami tu cukuplah seorang untuk Papa. Papa tengah buat video guna smartphone. Yang korang nampak Papa cium-cium tadi sebab video tu dah dapat convert kepada sales. Itulah korang tak tahu. Dah, jom sini Papa ajar. Macam mana nak buat video guna smartphone je.